Assalamualaikum. Kembali lagi ke YouTube channel Papa. Okay, hari ini kita berada di Papa. Okay, kita tengok apa aktiviti kita boleh buat kat sini. Tapi sebelum tu jangan lupa like, subscribe dan tinting. Okay, let's go. Kita nak pergi main, kita nak kena buat apa dulu? Makan pizza. Makan pizza. Okey, jom buka, jom buka, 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 buka. Buka. Adik nak makan apa, Dik? Adik nak makan apa? Wah, ini pizza apa ni? Pizza cheese. Sekejap, sabar. Buka dulu. Ini pizza samyang. Ini pizza seafood. Okey, ambil. Buka, buka, buka. Ni buka. Buka, buka, buka. Buka, buka kat Hana. Buka kat adik sama. Makan. Sedap adik, Hana? Oh, panas. Panas, pizza baru masak. Boleh tarik? Cik, tengok tarik. Boleh tarik. Okay, jom kita makan dulu. Nanti kita sambung video. Makan. Adik, makan. Ayo, tak makan. Ambil pizza, adik. Kedap? Kedap. Cheese, aku pedas. Ni, lagi kita main basikal. Kita main bola. Ini badan besar. Bulan pun cantik bulan. Cantik bulannya. Ni pedas. Nama ni nak pedas. Kamu lupa. Okay, jom kita pergi main basikal. Oh, anda lari. Kita lari. Lari. Kita pergi mana ni? Kita pergi mana ni? Naik basikal. Naik basikal. Okay, jalan, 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 jalan. Wah. Gelap. Sini gelap, sana cerah. Cantik kat sini. Oh, cerah. Oh, sini. Sing. Oh, bangun. Jatuh, accident. Bangun. Okay, jalan. Okay, tengok depan. Dah kecil dah. Cepat, dek. Sambil makan, sambil main. Kita nak pergi ke sana. Kepada Ipoh tu. Ke signboard tu. Lepas tu kita nak pergi kat lampu tu. Okay, jom kita pergi sana. Okay, kita dah start nak jalan ke signboard Ipoh sana. Kita nak ke sana. Ini laluan dia. Laluan dia gelap. Tapi ramai orang. Adik ke situ? Adik tak pergi. Adik kat sana, adik. Adik kat situ. Jadi aku tak tahu. Tak cantik pula. Dia pecah. Jom kita pergi sana. Tak, jom. Jalan. Let's go. Tadi Hana pun accident juga. Jom kita nak sampai dah ke sana.
Kita dah sampai. Lampu dia terang sangat, nanti susah. Lampu dia terang, tak nampak sangat. Nak kena cari point dia. Ada orang lari. Ini nampak sikit. Tapi pecah sikit. Ipoh Padang. Lampu kat sana. Bendera besar. Bendera Perak terbesar. Tak nampak. Siapa jalan? Ya, kita naik tangga sini. Cantik. Ana ikut sana. Apa ikut sini. Ya. Ya. Cantik. Tu Hana. Hana kat situ Hana. Okay, kita nak sampai dekat bangunan berlampu ni. Kita dah nak sampai dekat bangunan berlampu. Ya, ini dia bangunan berlampu. Kena ikut jalan lah. Anda kena ikut jalan. Cantik. Ini ada skrin tau sebenarnya. Dia boleh jadikan. Oh, basah. Sana, ikut sana, ikut sana. Oh, basah. Aduh, basah kasut. Aduh, basah kasut. Nampak tu. Cantik. Sekali sikit. Ada skrin. Hari tu dapat dah tengok. Ada diorang pasang cerita-cerita. Cantik. Nice. Yang mana nak datang boleh datang kat Pandan Ipoh. Ni bendera Perak terbesar. Itu Ana. Okay, jom. Kita dah penat lari. Jangan bola sepak bola dah. Sepak bola. Bola, bola tu tak. Mana lari? Ha. Tak penat eh? Ha? Tak penat. Tak. Main bola dululah. Jangan buka kasut. Pakai kasut, Dek, pakai kasut. Pakai kasut. Tak. Okey, cepat sepak. Ya. Ya. Cepat sepak. Ya. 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 Okay, sepak. Apa sana? Okay, jom lari. Sepak bola ni. Ya. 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 Bola cantik. Okay, kita tengok Ana bersenam. Okay, senam, senam dulu. Okay, saya kira satu, dua, satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Satu, dua. Kita sepak bola ni. Okay, jom kita nak lari. Jom. Lari, kejar dek. Kejar. Kejar. Kejar lari. Kejar. Kejar. Kita cepat lari. Cepat lari.
Lari, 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 lari. Ah, senang badan dulu. Okay, lari, lari, lari. Satu, dua, tiga, lari. Lari. Jatuh. Okay, senang balik, bersenang balik. Senang balik. Sakit. Tengok sakit ke mana? Sakit. Okay. Tengok. Sesilio ni kot. Bismillahirrahmanirrahim. Okay dah. Okay, lari. Okay, lari. Okay. Sebab jatuh. Dah selam balik. Okay. Lari, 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 lari. Lari. Pusing. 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 Oh, jatuh. Oh, ada jatuh. Ada jatuh. Okay, lari balik. Lari sana, lari sana, lari sana. Lari sana dulu. Lari. Penat. Ah, penat, penat. Duduk, duduk, rehat. Ah, penat, penat. Penat, adik penat. Penat. Penat, ha? Okay, baca doa dulu. Allah, mai sama-sama. Kenapa dia tu je doa makan. Alhamdulillah. Lari, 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 lari. Cantik kan lampu tu? Ah, cantik. Kita nak ambil gambar dulu. Bulu burung. Kat sini siang-siang adalah bulu, ada burung pepati banyak, dapat taik burung. Taik burung banyak. Okey, jom kita teruskan perjalanan kita. Cantik nampak tu, cantik. Ini gambar apa ni? PCCCI. Ingat Gucci. Ada bank. Kita jalan besar. Okey, jom jalan. Let's go. Mana bawa bulu ayam? Bulu burung. Ha, okay, jalan. Turun bukit seslow sikit. Ni pun ada orang trek ni bola. Jom kita sambung lagi perjalanan kita. Kita jumpa ni Ayuh Lari Ipoh 21 bulan Ogos. Ha, yang mana ni boleh daftar. Pendaftaran scan QR code ni. Ha, boleh screenshot, screenshot. Ha, screenshot ni boleh daftar. Ada 42 km, 21 km, 10 km, 5 km. Apa anda buat kat situ? Anda buat apa dah? Tengok orang main bola. Tengok orang main bola. Oh, orang tengah main bola. Okay, jom. Turun. Eh, ikut ni, ikut sini. Ikut, bawa, bawa. Satu, dua, tiga. Itu sahaja kita kali ni. Jangan lupa like, subscribe dan ting-ting. Jumpa lagi. Bye. Bye-bye. Okay, lari, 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 lari.